Cikgu, kita telah selesai merancang untuk mingguan. Ya? Dan sekarang ni, macam mana dalam mingguan tadi, kita nak jadikan dia harian, RPH. Jadi, kita boleh klik di mana-mana antara dua ni. Kita klik. Dan ini dia, kita panggil MIW, Multiple Integration Worksheet, ataupun Lembaran Kerja Integrasi Pelbagai. Di mana di sini kita nampak ada muka kita, nama kita, subjek kita, tarikh mingguannya, minggu keberapa, minggu pelajaran berapa. Ini semua automatik. Secara automatik dia akan ada. Sama juga logo sekolah kita. Dan di sini sebenarnya ialah apa yang kita buat tadi. Cuba kita tengok yang pertama. Ini ialah komponen pertama, analisis. Ini komponen kedua, bulatan yang kedua, menyusun strategi. Baik, di sini kita ada profil pembelajaran dan kita nampak di sini kita ada pertama inquiry science, ya, untuk tahun 2 di sini. Kita mula dengan tahun 2 dan di sini kita telah campur dengan tahun 3 science. Ha, nampak tak? Kita ada dua. Ini kita panggil modular. Ha, untuk kelas tercantum, ini tahun 2 kerana kita berada kategori tahun 2 tapi dia mempunyai dua, iaitu tahun 2 dan tahun 3. Baik, ha, sini kemahiran pelajar, profil pelajar, media yang kita telah pilih, macam mana kita integrasikan dia, apa yang kita buat tadi, semuanya ada dekat sini. Semuanya dekat sini. Tapi ingat, ini adalah rancangan untuk satu minggu. Dan cikgu-cikgu, yang ini akhirnya dia akan menjadi RPT. Dia akan menjadi RPT secara automatik. Ha, jadi, cikgu jangan risau, jangan buat RPT dulu ya. Dia akan jadi RPT kemudian. Baik. Sekarang apa kita buat ialah, yang penting ialah, pertama kita nak pilih kelas. Dia ada dua cara pilih kelas. Pertama, kita ada cara manual. Cara manual ini kadang-kadang misalnya kita ganti kelas atau kelas tu tidak ada dalam jadual, ya. Kita ganti kelas sebagainya. Jadi kita pilih manual. Tapi kalau kita nak kelas kita tu secara automatik, ya, kita hanya klik saja di lambang kalender macam ni. Ini merupakan jadual yang kita nampak, yang kita buat tadi. Tahun 2-3 bestari, tahun 2-3 bestari. Ini pada Isnin, ini pada hari Selasa. Katalah kita nak hari Isnin, kita klik saja kelas Isnin. Jadi, cikgu tengok, dia kelas keluar, dia tarikh minggu. Ini ialah tarikh, tapi ini adalah minggu ni. Tarikh ni tarikh semingguan. Ini belum RPH lagi ya cikgu. Ini masih MIW. Baik, sekarang arahan di sini ialah sila tanda apa yang kita nak pilih untuk hari Isnin kita. Pastikan kita pilih kelas dulu ya. Katalah kita nak ambil pelajaran ini, kita ambil ini, kita ambil ini. Ya, kita ambil yang ini. Ya, kita ambil prestasi 1, kita ambil objektif 1. Manakala untuk tahun 3, kita ambil yang ini, kita ambil yang ini, kita ambil yang ini, kita ambil ini. Misalnya kita ambil yang ini. Ya. Kemungkinan dia lebih atau kurang. Baik, kemudian sini tak ada apa-apa kita boleh buat. Baik, media kita nak pakai. Begini, media dan apa saja semua sini, pastikan kita tadi ya, bila kita tick ya, kita pilih, pastikan dia untuk dua-dua kelas ya, untuk tahun 2 dan tahun 3. Katalah di sini kita ambil ini ya, ya. Katalah kita ambil begini ya. Katalah kita ambil ini. Kita tak perlu tick semua cikgu, untuk hari itu saja. Kemungkinan pada hari itu budi bahasa je kita tak pakai ini. Ya? Ha, mungkin pada hari itu kita ambil kebat aja, kita tak pakai kebat lagi. Mungkin masa lain, hari lain, taksir ambil darjah dan sebagainya. Ini kita tak payah ganggu lah. Baik, bila kita dah buat, kita pasti ya. Ini yang penting, kelas kita telah pilih. Ini tak apa ya, ini tak apa. Ini kita dah pilih hari Isnin. Tadi kita pilih hari Isnin. Hari Isnin ya. Maksudnya Isnin pukul 8.30 ya. Sehingga 9.30 ya. Ha, baik, kita tengok. Kita lain ni kita pasti dah ada. Semua kita dah tick. Apa kita buat? Sekarang menu tak ada depan atas. Sekarang kita pergi menu ke bawah. Baik, bila kita pergi ke bawah saja, sebenarnya menu akan timbul secara automatik. Semuanya ni kalau cikgu-cikgu mouse over, cikgu nampak apa fungsinya, semua nampak. Jadi sini apa kita nak ialah kita nak cipta RPH. Cipta RPH, maka kita pun klik cipta RPH. Baik, apa jadi? Kita dah nampak. Ini nama cikgu, aras, tahun. Dan kita nampak minggu dia, subjek saya. Dan kita nampak tarikhnya ialah 22 hari bulan. 8.30 sampai 9.30. Di mana kita dapat ni?
daripada jadual tadi, automatic dia akan masuk. Ya, kalau kita klik yang hari Selasa, hari Selasa lah dia. Kalau minggu depan, minggu depan lah dia. Jadi cukup mudah, cikgu, eh? Cukup mudah. Tapi kalau kita klik secara manual tadi, yang ni kita kena isi sendiri. Ya, baik. Ini dah habis. Maknanya inilah dia rancangan harian kita. Kalau nak tahu apa nak buat, kita boleh buka dan tengoklah. Ya? Ini ialah senarai dan aktiviti kita ialah di bawah ni. Kita pergi. Dia ada dua harian. Tadi yang kita tik. Ya? Yang ni yang kita nak buat. Baik. Di sini kita nampak sudah ada set induksi. Langkah 1, langkah 2, langkah 3 sebagainya. Ya, cikgu boleh bubuh masanya berapa, misalnya 5 minit. Dan cikgu dah mula boleh type lah. Kita ada ruang pemudah caraan pelibatan murid. Ya, kalau istilah yang cikgu pakai kadang-kadang, aktiviti guru dan murid. Sebenarnya, untuk abad ke-1 pembelajaran, kita tak kata aktiviti guru dan murid. Kita kata pemudah caraan sebab kita pun PDPC kan. Jadi, pemudah caraan ni seolah-olah aktiviti guru dan pelibatan murid ini adalah aktiviti murid. Mari kita nak dalam bahasa Inggeris dia kata facilitation and learners engagement. Tuan-tuan boleh baca, cikgu baca sini. Baik, ruangan ini ialah ruangan untuk cikgu menulis apa-apa cikgu tulis kat sini. Ya, cikgu nak gunakan bullet ke apa-apa saja. Ya, panjang mana, pendek mana, itu bergantung kepada sekolah. Ya, baik, itu ruangan B. Tadi ruangan ini masa. Ruangan C ini ialah apa saja yang kita buat untuk hari ini. Ya, satu hari dia akan senarai balik ke sini. Apa yang cikgu tik tadi? Ada sini. Jadi cikgu tak payah naik atas. Cikgu tak payah naik atas nak tengok balik. Sistem ini beri kemudahan. Walaupun kita nampak banyak, tapi sini beri kemudahan pada kita. Di sini adalah catatan. Itu pulang pada cikgu lah. Cikgu nak buat apa-apa catatan. Ya, cikgu nak tulis ini online. Ini terpulang. Ini saya bagi umum. Tak ada satu apa-apa. Baik, di sini yang kedua ni adalah aktiviti tambahan optional, iaitu kita nak masukkan maklumat-maklumat yang kita ambil daripada internet. Di sini dah ada seminar ke, kursus ke dan sebagainya untuk kita nak bagi tahu pada murid-murid kita, ada kat sini. Tapi ini optional, terpulang pada cikgu. Jadi ini pun kita tak buat lagi. Ini semua ialah peringkat advance nanti. Baik, di sini kalau kita klik kat sini, ya, ada media kita boleh link. Pautan, image, video, semua ada. Special character, semua ada. Cikgu explore lah. Yang ni ialah untuk lanjutan nanti. Baik, bila kita dah buat apa-apa kat sini ya, cikgu, kita dah buat dan sebagainya, itu kita kena save kan cikgu kan. Bila kita save, kita pergi bawah, dia ada perkataan simpan. Di sini kita tick sekiranya ni untuk dibimbing, maknanya lesson study ke, kita tick. Bila kita tick ni maknanya senarai kita ni akan termasuk untuk dibimbing oleh PPD, oleh Nazir sebagainya. Kalau kita tak tick, tak nampak, mungkin kita macam tak bersedia lah. Baik, bila kita buat, kita simpan. Baik, bila kita simpan, maka ini dalam kita dah simpan. Di mana kita punya rancangan mengajar disimpan di mana? Disimpan di sini. Nampak tak cikgu? Dah ada perkataan tahun 2, RP 1 ni, tahun 2 tadi. MIW ni apa? MIW ni ialah master copy kita, mingguan. Yeah? Jadi kalau kita nak buat hari yang kedua pula, yeah, jadual kedua pula, kita tick lagi. Yeah? Bila kita pilih, dia akan pergi pula jadi jadual yang kedua. Contohnya katalah saya buat, kita pilih dulu kelas yang sama di sini. Kelas yang sama, tapi hari lain, hari Selasa. Dan kita, ini hari Selasa punya jadual. Kita ambil. Ya. Okey. Contoh, ini saya ambil sikit-sikit saja. Maaf. Kalau kita klik biru, dia akan keluar untuk boleh edit. Ya. Cikgu boleh tekan biru, dia akan pergi balik boleh edit. Atau cikgu pergi ke sini. Ya. Sini, cikgu boleh edit balik. Baik. Okeylah, saya ambil sikit-sikit saja sebagai contoh saja cikgu. Ya. Dan kelas kita cek dah ada. Dan kita sekali lagi kita cipta kelas, cipta RPH. Dan kita lihat di sini kelas yang sama tapi dah ada dua RPH. RPH 1, RPH 2. Ya. Tapi kalau cikgu ada pula kelas biasa ada tahun satu kelas lain, cikgu nak salin, cikgu tak payah buat. Cikgu hanya nanti cikgu akan setelah kita buat ni kita simpan cikgu ya dulu. Setelah kita simpan kita ada option lagi ya. Kita boleh sunting semula.
boleh sunting semula. Dan kalau kita ada kelas lain, kita boleh salin pula. Kalau kita ada kelas lain, kalau kelas biasa kita ada satu A, satu B, jadi kita boleh betul-betulkan dia dan kita pilih kelas lain dan kita ambil salin. Jadi kebanyakannya ialah simpan dan salin. Kita lihat di sini. Jadi kalau habis kita simpanlah. Di samping yang sama, saya ada pautan dekat sini cikgu. Di sini ialah macam mana kita menyisip papan media pada ruang aktiviti. Macam mana kita nak masuk image. Di sini kita boleh masuk video. Kita boleh masuk berbagai. Di sini ada tip-tip dia. Baik, di sini pula cikgu. Ialah kalau kata misalnya cikgu berada di sini dan cikgu nak buat bahan untuk murid, cikgu boleh pergi sini-sini. Doc, slide sebagainya. Ini delima yang Kementerian KPM punya pelantar. Ini dia. Cikgu ada macam Google Classroom lah. Cikgu ada dia punya ID. Cikgu boleh masuk, login masuk di sini. Cikgu boleh buat kerja. Dia link kat sini. Jadi, cikgu tak perlu keluar lah. Apa cikgu boleh buat saja. Kemudian cikgu boleh link lagi. Di sini kita boleh buat naik bahan bukti pengajaran. Bahan naik perkongsian. Baik, setelah cikgu buat ni dah habis, cikgu jangan lupa kita di sini cikgu hantar untuk pengesahan. Maksudnya, apabila kita buat, kalau kita tak tekan hantar untuk pengesahan, guru besar kita tak nampak kita punya. Jadi tujuannya ialah kalau cikgu buat belum habis, jadi guru besar tak nampak lah. Bila cikgu dah habis, kalau cikgu tak habis lagi, cikgu boleh keluar dulu, cikgu simpan, cikgu kembali ke model. Cikgu boleh sambung semula. Kalau dah habis, cikgu buat hantar untuk pengesahan. Dia akan keluar begini. Cikgu nak pilih semua ke satu ke sebagainya. Pulang pada cikgu. Kalau kita nak buat semua, kita pilih semua. Dan kemudian kita sah hantaran. Dan tutup. Jadi, habislah rancangan kita daripada mingguan. Dan kemudian tadi kita buat untuk harian. Kita akan lihat pula video yang seterusnya nanti.